Name tag ni tuan-tuan, sejarah dia bermula tahun bawah pemerintahan Tun Dr. Mahathir Mohamad yang merupakan Perdana Menteri Malaysia yang keempat dan juga yang ketujuh. Beliau pada ketika itu menekankan dasar pandang ke timur. Dasar pandang ke timur ni adalah dasar kita melihat negara maju seperti di Jepun dan juga Korea. Jepun, dia mempunyai satu sikap bekerja yang bersungguh-sungguh. Siang malam, pagi petang, dia bekerja. Bekerja-bekerja tu, Dr. Mahathir cakap, kita nak bawa rakyat kita ni nak jadi yang lebih berdisiplin dalam bekerja. Sebab kita nak bawa negara kita ke depan ni. So, yang pertama sekali ialah name tag. Name tag ni memang tuan-tuan tengok macam tak ada apa, kosong aja macam, oh nama Hang Siti, Suraya apa semua tu mesti kita tengok. Oh, that's name tag. Tapi tuan-tuan, name tag ni dia akan merujuk kepada bila tuan-tuan sampai dekat kaunter JPJ, nama dia Ahmad. Tapi kalau dia tak pakai name tag, cik nak panggil dia apa? Kesan daripada pakai name tag tu, waktu tu contohlah kan, ada orang yang bekerja, satu individu ni dia buat satu tindakan, tumbuk anda ke, bergaduh. Kita cam muka tapi nama kita tak kenal. Sebab dia dah buat kita, macam mana saya nak tahu dia ni nama apa? Eh, dia ni ambil rasuah, nama apa ni, name tag dia nama apa? So, name tag tu adalah penting. Yang kedua, Tun Dr. Mahathir pernah buat sistem punch card. Sekarang dah pakai fingerprint, pakai mata, lepas ni mungkin pakai lidah pula macam tu. Scan, okay. Yassin sudah datang kerja, dah maju. Tun Dr. Mahathir nak disiplinkan rakyat Malaysia waktu tu, dia memperkenalkan sistem punch card. Kaki tangan kerajaan, Frostar, mumpung-mumpung semua tu, datang kerja, masuk 8 pagi, balik 5 petang, masuk 8 setengah, balik 5 setengah. 9 sampai 6, kadang-kadang tak masuk langsung. Tapi sistem punch card Dr. Mahathir perkenalkan untuk disiplinkan rakyat. Tapi lama-lama kelamaan, sistem punch card ni, dia ada bagi kesan. Kadang-kadang dia boleh bagi anda pahala, kadang-kadang dia boleh bagi anda dosa. Pahala ni sebab bantu kawan. Yang dosa tu sebab kawan tak datang kerja, anda tolong punch card. So 50-50, pahala dapat, dosa pun dapat. Sebab dah kawan tak datang, tolong punch card lah. Tipu lah, takkan tak ada alo ni, tolong punch card lah, aku tak sampai lah. Yang dua ni lah memang bagi efek dekat rakyat Malaysia. Satu, kad pengenalan. Kad metrik apa semua tu memang hasil daripada tanda nama tu. Saya ni Siti Puteri Batrisha Alwana Swan Stabilo Bin Ali. Haa, dia pernah nampak lah besar. Binti. Alamak, Siti Bin marah. Pascat tu kita boleh tengok lah. Kesan dia pada majikan lah. Majikan kata, okey, Siti masuk pukul 8 pagi, balik 5 petang. Kadang-kadang masuk 8 pagi, 9 tak ada lagi, 10 rehat. 11 makan tengah hari, 3 masuk, 2 setengah masuk kerja, 3 berbuka kaunter, 5 balik. Apa pun ada juga tuan-tuan macam tu. Yang mana tahu-tahu, yang tak tahu sudah. Itu cara kita, macam mana kita nak disiplinkan rakyat macam itu. Terima kasih kepada Tun Dr. Mahathir. Kita membuat satu perubahan. Sehingga kita, Alhamdulillah, benda tersebut memberi kesan kepada rakyat Malaysia. Angkasa, lambang negara gagah. Rakyat sepakat sehati sejiwa, tekad berbakti dengan megah.